titik C prime kecu. Titik C prime terletak pada BE. Terletak pada BE. Cikgu lukis. Okay, sini B, ni C, ini E, ini D. Okay. Titik C, dengar betul ya. Titik C prime terletak pada BE. BE, dia terletak dekat garis ni. Okay. Dengan keadaan panjang AC. Mana AC? Oh, sana pula AC. Tertinggal. Okay. Panjang AC sama dengan panjang AC prime. So awak tengok ni. Awak punya titik A tak berubah. Titik A tak berubah. Ini stay. So kat mana C prime? Kalau ni panjang macam ni, ni confirm-confirm sama kaki, nampak ni. Segi tiga sama kaki, tarik mana? Tarik sini, sama kaki. Ni C prime. Ha, faham? Ha, itu je. A awak tak berubah. Keyword dekat sini, sama nampak kan? Jangan ubah. Ha. Okay? Dia suruh apa? Dia suruh sketch. Ni, ambil awak salin balik soalan tu, tulis kat bahagian jawapan, tarik kaki macam ni. Yang cikgu macam buat. Macam cikgu buat. Ya, kalau keluar soalan lain, ada cara lain juga. Tapi cara dia sama. Eh, konsep dia sama. Sorry. 911. Ya, lagi sekali cikgu ulang. Titik panjang garis AC prime sama dengan panjang AC. Panjang AC ni. Nampak tak A dengan A sama? So jangan ubah A ni. Jangan ubah. A ni biar kat sini. Oh, dia umpama macam pintu. Pintu. Faham tak pintu? Okay ni A. Ha, gerak. Eh, dapat. Eh, ha, gerak. Gerak macam ni. Ha. Sebab titik dia kat sini. Takkanlah dia jadi sana lagi, faham tak? Takkanlah dia jadi sana lagi. So dia kat sini, confirm nak sama kaki ke sini. Kalau dia pergi ke sana lagi, tak sama kaki dia. Okay. Alamak. Tak jadi pula. Dia kena kepala pula. Boleh kita proceed? Cantik. Ah, ah. Mana marker warna biru? Tu je jawapannya. Ya, yeah, ini je jawapannya. Sebab dia suruh sketch. Dia suruh lakar. Dia tak suruh lukis. Beza eh. Lukis dan lakar beza. Ah. Yes. Seterusnya, cari sudut ACB. B2 eh. AC prime B. Okay, cikgu ambil ni. Cikgu lukis kat sini. Okay. Cikgu ambil tu. Cikgu lukis kat sini. Soalan dia, dia nak sudut dekat C prime. Dia nak sudut dekat sini. A, C, B. Sini. Boleh? Ada soalan? Berapakah sudut dekat situ? Tak ada. Pandai. Okay. So, sudut kaki ni 4 cm lah, padam sekejap.
Kaki ni sama dengan kaki ni. Kaki ni sama dengan kaki ni. So nak cari sini, kena tahu sini. Ha, ni poligon. Nak tahu sini, kena tahu sini sebab sama kaki. Nak tahu sini, sini dah tahu 105. So sini berapa? 75. Dapatlah 75 darjah. (180) - (105) straight line. Garis lurus. Okay. Boleh? Ivy kat mana? Ivy kat mana tak faham? Ya, yeah, Nurin kat mana tak faham?